tak ragu, kalau anda cakap saya tak dengar, anda kena tulis. Anda datang sini, anda tulis di kertas, anda hantar di sini. Boleh tuan-tuan eh? Jadi bawa boleh baca, boleh tengok oh, lagu apa minta. Jadi insyaAllah tuan-tuan semua, apa pun kita cuba yang terbaik untuk anda semua, untuk bersama dengan semua di sini. Thank you so much. Yeah brother, what? Indian, you want Punjabi? Punjabi song? Punjabi here, I'm Malaysian. Punjabi rap, you want to rap? Wow, okay. Tepukan paling kebun untuk budak teman. Okay, I play this song and you rap. Ready? Keep on the target.
Lama tak main lagu Inusa ni tuan-tuan eh. Nak dengar lagu Inusa yang pelik sikit tak? Nak dengar lagu apa cuan? Kalau Inusa lagu apa yang suka? Tak mau. So nampak semua nak dengar lagu Malay, betul tak eh? Apa lagu apa? Tak faham? Okay. Buat-buat faham memang. Okay.